Hartal seluruh Melayu 20 Oktober. Putera dan Majlis bergerak serentak. Jawab McDonald. Singapura 6 Oktober. Sedang Gabenor Jeneral Malcolm McDonald bersiap dan memberi ucapan dari perhentian Radio British Timur Jauh Singapura malam tadi, yang kita artikan sebagai ditujukan untuk menjawab teguran Puak Kiri terhadap Federation of Malaya. Maka Pusat Tenaga Rakyat dan Majlis Bergerak Serentak di seluruh Malaya telah mengeluarkan satu maklumat yang berkemparkan petang semalam. Pertaran itu memaklumkan bahawa satu gerakan harta akan dianjur ke seluruh Malaya pada 20 hari bulan Oktober ini, mulai dari pukul 6 pagi sampai tengah malam sebagai membantah perlembagaan Federation. Langkah yang menggemparkan ini telah disetujui dalam satu persidangan jawatan kuasa kecil untuk menyusun gerakan menentang perlembagaan Federation di Kuala Lumpur pada 29 Oktober yang lalu. Pengisytiharan Putera dan Majlis Bergerak Serentak Semelaya telah menyeru kepada segenap penduduk Melaya yang bersifatkan negeri ini tempat tumpuan Tang Astia yang tidak berubah bagi dan tanah air yang satu supaya menjalankan hatal pada hari yang disebutkan itu. Tarikh 20 Oktober ini telah dipersetujui ialah kerana pada hari itulah Dewan Parlimen British akan membuka persidangan untuk musim buah. Dalam persidangan ini, satu perbahasan tentang perlembagaan baru dipindah oleh kerajaan untuk Melaya akan datang. Seorang jurucakap putera dan Majlis Gerak Serentak Semelaya dalam percakapan dengan kita melalui telefon petang semalam menegaskan bahawa gerakan hatal itu ialah sebagai jawapan putera dan Majlis Gerak Serentak kepada ucapan Tuan Malcolm McDonald malam tadi.